Dekat Jinti ni kan. LBC, LBC. Ah, lama jangan lah. Tak. Awam lupa gini dah. Ah burnok bahasa Wayan, Pak. Warm up apa ni? Nah, gatot ni sidak parcel. Tega jente. Gatot parcel. Delivery, tengah. Gatot Parcel. Gatot Parcel on di tengah Ninja Ban. Ah, mawira tengah Ninja Ban, oi. Dia kenal dong, pada beli kita tempat. Sudah urus jamu nak, mungkin orang guna duga nak kita drive. Mana dah si libut ah, mana ni baru praktis. Lagi racing atau libut barai, ah libut ba, jangan ngah anda katakan ba. Jauh betul jauh, kan? Tidak betul betul, jangan lah.